Assalamualaikum. Hari ini kembali dengan Syafiq di channel Kimitat Komputer sekali lagi. So hari ini kita tak ada nak buat review lah. Biasa kita datang dengan review. So hari ini kita bukan review. Kita akan build PC guna casing Hype Revolt 3. Jom kita tengok macam mana dia punya build. Alright, so macam saya cakap tadi, kita nak build casing guna Hype Revolt 3 betul? So kalau korang nampak kenapa berpeluh-peluh basah ni kan, ini sebab nervous. Sebab kita akan pakai untuk spek kali ni, kita akan pakai guna Ryzen 12 Gen 12600KF. Ryzen? Pakai Intel lah. Intel 12600KF. And then ASRock Z990 ITX AX. So motherboard ini dia ada support Wi-Fi 6. So motherboard, prosesor dah. So kita pakai GPU Galaxy RTX 3070. So yang ni warna putih. Kenapa kita ambil Galaxy 3070 ni? Sebab ni yang warna putih yang kita ada lah sekarang. And then kita pakai dengan tada, yang antara benda favourite yang kita guna. Kita guna Trident G-Skill Royal Elite ni lah, silver. So yang ni CL14. And then kita ada NVMe 1TB daripada PN1 Accelerate XLR8 4th gen punya. And then kita ada Glacier One sebagai IO 240 kat dia. So kita akan pasang kat tepi. And then casing ni lah Hype Revolt 3. So barang korang semua dah tahu. Saya kena lap peluh dulu. So jom kita mulakan kita punya build.
Hai, tadi ada abang untuk buat pemasangan. So dia dah bagi tahu pasal casing ni macam mana, apa spek dia apa semua. So sekarang kakak sambung untuk conclude sebab abang tak sihat. So kakak sambung lah So overall kita tengok dia punya casing ni untuk para ITX macam saya sendiri pun, kakak sendiri pun seorang pengguna ITX. Casing ni size dia just nice, dia compact. Lepas tu kalau kita jenis yang suka masukkan dalam rak yang ngam-ngam, betul macam Sam cakap, review dia memang tepat. Front panel ni sangatlah membantu sebab nak cocok senang. Okay, cocok senang. Lagi satu, macam kakak suka RGB. Ini opinion kakak sendiri. So RGB dekat casing ni dia okay. Kalau banding dengan casing-casing ITX yang lain, RGB tu macam terselindung. Yang ini sebab mesh dia lubang besar-besar. Casing ni besar-besar. Kalau korang boleh nampak dia petak-petak besar. So RGB tu still visible lah. So kita dapatlah rasa nikmat-nikmat RGB tu. Okay, so lagi cerita pasal luaran dulu. Sekarang berat dia, hasil pemasangan ni berat dia lebih kurang 10 kg, tak sampai 14 lagi. Untuk kakak seorang perempuan, jujur kakak perlukan tenaga yang lebih sikit lah untuk angkat. Maybe kena 2 tangan. Berat juga. Kalau lelaki okey kot. Kakak rasa lelaki okey. Rasa okey lah. Lagi okey, untuk mereka yang bekerja dan perlu travel ke sana sini dan perlukan PC ada bersama diorang, so sangatlah sesuai dengan Hype Revolt 3 ni. Sebab dekat situlah ada bagusnya fungsi portable mereka ini. Alright, so dia boleh bawa ke mana-mana. Tinggal angkat je. Berat dia tak berat sangat. Dan size dia pun tak besar sangat. So korang tak perlu lagi nak peluk, mana nak bawa monitor lagi kan. So ini sangatlah bagus, sangatlah sesuai. Okay, so dari segi harga pula. Harga sebenarnya pada kakak sendiri, kan dia ada 2 harga. Satu untuk casing saja tanpa power supply. Satu lagi untuk casing dan power supply. For me, benda ni worth it kalau korang ambil yang casing sekali dengan power supply. Sebab power supply dia memang dia dah custom dia punya kabel tu sesuai dengan size dekat dalam lah, sebab dia sempit. So kalau korang masukkan power supply lain kan, masuk dalam ni, so kabel dia mungkin panjang sangat. So korang nak lipat lagi, dalam ni sempit. Macam kakak cakap tadi, dia mampat. Nak lipat-lipat lagi, mana kabel GPU lagi, kabel macam-macam dia kat dalam tu. So suggested ambil sekali dengan power supply. Dengan harga RM939, power supply dapat 700 watt gold. Kakak sendiri rasa memang worth it lah. Okay, so overall casing ni memang kakak dah jatuh cinta. So korang bila lagi. So kalau korang nak tahu info yang lebih lanjut, lebih mendalam, contoh ukuran panjang dia berapa, tinggi dia berapa, boleh pergi dekat website Hype sendiri. Dan kalau korang berminat untuk membeli casing Hype ini, korang boleh singgah dekat FB page kita orang. Link dia ada dekat bahagian description dekat bawah sana. So itu sahaja ringkas daripada kita orang. Jangan lupa untuk like, subscribe, dan kalau sudi-sudi komen lah. Korang suka, korang nak suggest lepas ni kita review apa, ataupun review kali ini mungkin korang memuaskan ke, nak improve dekat mana, boleh komen dekat bawah. Alright, jangan lupa, paling penting sekali korang kena tekan loceng tu, sebab nanti kita akan ada upload video-video baru lagi. So korang akan terus dapat notification. Alright, itu sahaja daripada kami di Kimintak Komputer. Terima kasih menonton.